Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera cikgu ucapkan kepada murid-murid. Terima kasih diucapkan kepada murid-murid kerana sudi meluangkan masa anda untuk bersama cikgu bagi sesi pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid, anda boleh memanggil cikgu dengan panggilan Cikgu Safa dan cikgu bertugas di SMK Cochrane Kuala Lumpur. Selamat berkenalan semua. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, bolehkah murid-murid memberitahu cikgu nama jiran yang tinggal bersebelahan atau berhadapan atau di bahagian belakang rumah murid-murid? Oh, Mei-Mei, jiran yang tinggal berhadapan rumah kamu dan Gopal tinggal di hujung selekoh rumah kamu. Disebabkan anda mengenali jiran anda, cikgu amat yakin bahawa anda juga mengetahui beberapa nama negara yang menjadi jiran kita di rantau Asia Tenggara ini. Bolehkah murid-murid memberitahu cikgu beberapa nama negara jiran kita yang murid-murid ketahui? Betul, murid-murid. Nama negara yang anda sebutkan tadi adalah betul. Bagus, murid-murid. Anda mengenali jiran tetangga bersebelahan rumah anda dan juga mengetahui kewujudan negara-negara jiran kita. Ini menunjukkan bahawa anda mengamalkan nilai berterima kasih dan hormat menghormati dalam kehidupan seharian anda, iaitu perasaan dan perlakuan untuk menunjukkan pengiktirafan dan penghargaan dengan mengingati dan mengenali jiran tetangga dan juga negara-negara yang berjiran dengan kita. Ini menunjukkan bahawa anda mengamalkan nilai berterima kasih dan hormat menghormati dalam kehidupan seharian anda, iaitu perasaan dan perlakuan untuk menunjukkan pengiktirafan dan penghargaan dengan mengingati dan mengenali jiran tetangga dan juga negara-negara yang berjiran dengan kita. Sudah tentu murid-murid telah mendapat gambaran bukan mengenai topik pembelajaran kita pada hari ini. Betul murid-murid, kita akan belajar mengenai bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara. Iaitu kita akan fokus kepada topik 10.1 negara-negara di Asia Tenggara, 10.2 bentuk muka bumi di Asia Tenggara dan 10.3 sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Mari kita bersama-sama melihat perincian objektif pembelajaran pada hari ini. Di akhir sesi pembelajaran kita, 1. Murid-murid boleh menyatakan nama dan kedudukan negara-negara di Asia Tenggara. 2. Murid-murid boleh menjelaskan dengan contoh bentuk muka bumi di Asia Tenggara. 3. Murid-murid boleh membandingkan dengan contoh sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Tanpa melengahkan masa, mari kita bersama-sama memulakan sesi pembelajaran kita bagi objektif pembelajaran yang pertama, iaitu boleh menyatakan nama dan kedudukan negara-negara di Asia Tenggara. Asia Tenggara terletak di benua Asia. Di benua Asia, Asia terletak di bahagian tenggara. Kedudukannya antara latitud 11 darjah selatan hingga 28 darjah utara dan longitud 93 darjah timur hingga 135 darjah timur dengan keluasan 4,506,600 km². Asia Tenggara terbahagi kepada dua bahagian, iaitu Kepulauan Asia Tenggara dan Kebenuan Asia Tenggara atau nama lainnya adalah Tanah Besar Asia Tenggara. Terdapat 11 negara di Asia Tenggara. Indonesia, negara paling besar dan mempunyai banyak pulau, dan Singapura, negara paling kecil di Asia Tenggara. Negara-negara yang terletak di kebenuan atau tanah besar Asia Tenggara ialah Semenanjung Malaysia, Myanmar atau nama lain Burma, ibu negaranya ialah Naypyidaw, Thailand, ibu negaranya ialah Bangkok, Kemboja atau nama lain Kambodia, ibu negaranya ialah Phnom Penh, Laos, ibu negaranya ialah Vientiane dan Vietnam, ibu negaranya ialah Hanoi. Dan negara-negara yang terletak di Kepulauan Asia Tenggara ialah Sabah dan Sarawak Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam, ibu negaranya ialah Bandar Seri Begawan, Indonesia, ibu negaranya ialah Jakarta,
Timor Leste ibu negaranya ialah Dili dan Filipina ibu negaranya ialah Manila. Murid-murid, bagaimana keadaan anda sekarang? Adakah murid-murid berjaya mengingati 11 nama dan kedudukan negara-negara di Asia Tenggara itu tadi? Reaksi anda menunjukkan bahawa kita perlukan aktiviti pengukuhan bagi membantu murid-murid menguasai objektif pembelajaran kita yang pertama ini. Aktiviti pengukuhan ini memerlukan kerjasama antara murid-murid dengan cikgu. Kita bersama-sama akan menyatakan nama negara serta melabelkan kedudukan negara-negara di Asia Tenggara. Bolehkah kita mulakan aktiviti ini sekarang, murid-murid? Baiklah, mari kita lihat aktiviti pengukuhan tersebut. Nyatakan nama negara di Asia Tenggara yang berikut. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 1. Semenanjung Malaysia. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 2. Myanmar. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 3. Thailand. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 4. Kemboja. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 5. Laos. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 6. Vietnam. Kita teruskan lagi bagi negara-negara yang terletak di Kepulauan Asia Tenggara. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 1A. Sabah dan Sarawak, Malaysia. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 7. Singapura. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 8. Brunei Darussalam. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 9. Indonesia. Nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 10. Timor Leste. Dan nyatakan nama negara Asia Tenggara bagi label 11. Filipina. Tahniah murid-murid, melalui aktiviti itu tadi, murid-murid telah berjaya menguasai objektif pembelajaran kita yang pertama, iaitu boleh menyatakan nama dan kedudukan negara-negara di Asia Tenggara. Nilai kerjasama dan sikap fokus yang anda berikan melalui aktiviti pengukuhan itu tadi amat cikgu kagumi dan cikgu berharap anda akan dapat mengamalkan nilai murni ini dalam aktiviti-aktiviti pembelajaran dan kehidupan seharian anda. Baiklah murid-murid, kita akan teruskan sesi pembelajaran kita untuk menguasai objektif pembelajaran yang kedua, iaitu menjelaskan dengan contoh bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Bentuk-bentuk muka bumi yang terdapat di Asia Tenggara adalah pinggir laut, tanah pamah, tanah tinggi dan gunung berapi. Murid-murid, anda pasti tidak sabar untuk meneruskan pembelajaran kita. Oleh itu, tanpa membuang masa, mari kita lihat paparan ini. Salah satu bentuk muka bumi yang terdapat di Asia Tenggara ialah pinggir laut. Semua negara di Asia Tenggara mempunyai pinggir laut kecuali Laos. Berdasarkan paparan peta tersebut, murid-murid boleh melihat dengan jelas bukan mengapa Laos tidak mempunyai pinggir laut. Betul murid-murid, kerana kedudukan negaranya yang berada di tengah-tengah antara negara-negara Asia Tenggara yang lain. Pinggir laut di Asia Tenggara dikenali sebagai pentas benua. Ini kerana kawasan pinggir laut yang cetek berkedalaman sehingga 180 meter dari dasar laut. Murid-murid boleh melihat dengan jelas bukan melalui gambar tersebut di mana kedalaman dasar laut yang cetek bermula dari daratan. Laut yang terdapat di Asia Tenggara adalah Laut Jawa, Laut Sulawesi, Laut Sulu, Laut Andaman, Laut Bandar dan Laut Cina Selatan. Terdapat pelbagai bentuk muka bumi pinggir laut dan pinggir pantai di Asia Tenggara seperti pulau, teluk, tanjung, lagun, pantai, tebing tinggi, gerbang laut, batu tunggul dan batu sisa. Asia Tenggara kaya dengan bentuk muka bumi yang unik dan menarik. Keunikan ini dan kedudukan pinggir laut Asia Tenggara di pentas benua telah membolehkan pelbagai kegiatan manusia dijalankan.
Kegiatan tersebut berbeza-beza mengikut kesesuaian bentuk muka bumi di pinggir laut bagi setiap negara-negara di Asia Tenggara. Kepentingan pinggir laut bagi negara-negara Asia Tenggara secara umumnya adalah untuk kegiatan perikanan, perlombongan, pelabuhan dan pelancongan. Sebagai contoh, gambar tersebut menunjukkan aktiviti perikanan bagi penduduk di sekitar pantai Ngapali, Myanmar yang menjadi sumber pendapatan mereka. Berikut adalah aktiviti perlombongan di kawasan perairan pantai Sarawak yang kaya dengan sumber mineral seperti petroleum dan gas asli. Pelabuhan Jurong di Singapura yang menjadi pelabuhan utama di Asia Tenggara yang berkedudukan strategik dan secara semula jadi terlindung daripada tiupan angin kencang. Kawasan pinggir laut dan pesisiran pantai yang indah ini menggalakkan kegiatan pelancongan. Contohnya, Laut Sulu di Pulau Buyutan, Filipina. Bentuk muka bumi yang kedua di Asia Tenggara ialah Tanah Pamah. Tanah Pamah di Asia Tenggara umumnya ialah kawasan datar atau beralun yang bersaliran baik. Tanah Pamah ini terdiri daripada delta dan lembah sungai atau juga dikenali sebagai lembangan sungai. Berikut adalah Tanah Pamah yang utama di Asia Tenggara. Delta Sungai Mekong di Vietnam, Delta Sungai Irrawaddy di Myanmar dan Lembah Menam Chao Phraya di Thailand. Kawasan delta dan lembah sungai ini sangat penting kepada penduduk-penduduk sekitarnya. Kawasan ini sesuai bagi kegiatan pertanian, pertempatan, perdagangan, jaringan perhubungan dan pengangkutan. Melalui gambar tersebut, murid-murid dapat melihat aktiviti pertanian, khususnya padi di Delta Sungai Irrawaddy, Myanmar. Gambar berikutnya memaparkan pandangan udara sebahagian Delta Sungai Mekong di Vietnam. Aktiviti pertanian seperti sayur dan bunga giat diusahakan. Hasil pertanian ini menjadi sumber pendapatan bagi penduduk yang tinggal di delta ini. Manakala Lembah Menam Chao Phraya di Thailand menjadi tumpuan pertempatan dan perdagangan. Ini kerana kawasan dataran yang luas sangat sesuai untuk pembinaan pertempatan. Di Malaysia, dataran Kedah Perlis merupakan kawasan dataran yang luas. Kawasan Tanah Pamah yang rata ini sesuai untuk pembinaan jaringan perhubungan dan pengangkutan. Contohnya, seperti gambar tersebut yang memaparkan jalan raya di Cuping Perlis. Murid-murid, cikgu berharap dengan bantuan gambar yang dipaparkan itu tadi, ianya memberi gambaran jelas kepada anda mengenai bentuk muka bumi, jenis Tanah Pamah serta kepentingannya. Baiklah, mari kita teruskan lagi dengan bentuk muka bumi yang seterusnya, iaitu tanah tinggi. Tanah tinggi di Asia Tenggara terdiri daripada banjaran Gunung Lipat Muda dan banjaran Gunung Lipat Tua. Murid-murid, adakah anda masih ingat ciri utama Gunung Lipat Muda? Ciri utama Gunung Lipat Muda adalah gunung-gunung ini terbentuk daripada proses mampatan kerak bumi sejak 35 juta tahun dahulu. Gunungnya tidak stabil dan kejadian gempa bumi serta gunung berapinya masih aktif. Manakala, Gunung Lipat Tua terbentuk daripada proses mampatan kerak bumi sejak 200 juta tahun dahulu. Gunung-gunungnya adalah stabil dan gunung berapinya tidak aktif. Tanah tinggi ini berpunca dari banjaran Himalaya dan menganjur ke Asia Tenggara. Banjaran utama yang terdapat di kawasan Asia Tenggara ialah Banjaran Arakan Yoma di Myanmar, Banjaran Annam di Vietnam, Banjaran Bilak Taung di Thailand, Banjaran Kroker di Malaysia. Kepentingan tanah tinggi ini membolehkan pelbagai kegiatan dapat dijalankan. Antaranya adalah pelancongan, pertanian, empangan dan tempat keagamaan. Melalui gambar yang dipaparkan, murid-murid dapat melihat aktiviti pelancongan di kawasan tanah tinggi. Contohnya Gunung Pigigan, Filipina. Aktiviti pertanian, padi teres di Tegalalang, Bali, Indonesia. Kawasan empangan bagi bekalan air domestik penduduk Laos, iaitu empangan Namum. Tanah tinggi ini juga menjadi tempat keagamaan, contohnya di Myanmar, bagi penganut Buddha.
Bentuk muka bumi yang keempat di Asia Tenggara adalah Gunung Berapi. Gunung berapi kebanyakannya terletak di Indonesia dan Filipina. Gunung berapi yang utama di Asia Tenggara ialah Gunung Pinatubo di Filipina dan Gunung Mayon di Filipina. Manakala di Indonesia terdapat tiga gunung berapi yang utama, iaitu Gunung Merapi, Gunung Krakatau dan Gunung Kerinci. Murid-murid, apakah nama pekerjaan bagi pengkaji gunung berapi? Tidak pasti, tidak mengapa. Saintis yang pakar dalam bidang gunung berapi ini digelar pakar vulkanologi. Untuk pengetahuan murid-murid, pakar vulkanologi ini dapat meramal waktu akan berlakunya letusan gunung berapi bagi mengelak kemusnahan dan kecederaan sebelum berlakunya letusan berikut. Walaupun aktiviti gunung berapi ini membawa kemusnahan dan kerosakan, ia juga memberi faedah kepada manusia. Antara faedah yang manusia perolehi dari aktiviti gunung berapi ini adalah lava yang terbentuk dari letusan gunung berapi ini sangat sesuai untuk kegiatan pertanian. Contohnya di sekitar Gunung Berapi Mayon, Filipina. Tanahnya subur untuk penanaman padi. Tasik vulkanik yang terhasil daripada aktiviti gunung berapi ini telah menarik perhatian pelancong serata dunia. Contohnya Danau Ijen, Indonesia. Bagaimana keadaan murid-murid sekarang? Adakah murid-murid masih bersemangat untuk meneruskan pembelajaran dengan cikgu? Terima kasih murid-murid kerana masih bersemangat untuk meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Oleh itu, cikgu akan meneruskan aktiviti uji kendiri bagi memastikan penguasaan objektif pembelajaran yang kedua dikuasai, iaitu murid-murid boleh menjelaskan dengan contoh bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Uji kendiri bagi soalan 1. Berdasarkan gambar berikut, manakah bentuk muka bumi yang terdapat di Asia Tenggara? Baiklah, mari kita semak jawapan bagi bentuk muka bumi yang terdapat di Asia Tenggara. B. Tanah pamah. C. Pinggir laut. D. Gunung berapi. Uji kendiri bagi soalan 2. Nyatakan nama negara Asia Tenggara yang tidak mempunyai pinggir laut. Betul murid-murid, Laos merupakan negara yang tidak mempunyai pinggir laut. Uji kendiri bagi soalan 3. Delta Sungai Mekong di Vietnam dan Lembah Menam Chao Phraya di Thailand merupakan bentuk muka bumi jenis? Bijak murid-murid, bentuk muka bumi bagi delta di Vietnam dan lembah di Thailand jenis tanah pamah. Uji kendiri bagi soalan terakhir, Gunung Mayon di Filipina merupakan gunung berapi yang aktif di Asia Tenggara. Pernyataan berikut benar atau tidak benar? Ya, jawapannya adalah benar. Tahniah murid-murid, melalui aktiviti uji kendiri ini, cikgu amat yakin bahawa objektif pembelajaran kita yang kedua telah tercapai dengan jayanya. Tanpa membuang masa, kita teruskan aktiviti bagi penguasaan objektif pembelajaran yang ketiga, iaitu murid-murid boleh membandingkan dengan contoh sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Terdapat banyak sungai dan tasik di Asia Tenggara yang mengairi pelbagai bentuk muka buminya. Sungai dan tasik ini sangat penting kepada kesejahteraan penduduk di Asia Tenggara. Cikgu akan menerangkan tiga sungai utama dan dua tasik utama di Asia Tenggara melalui paparan tersebut. Sungai Mekong di Vietnam merupakan sungai yang terpanjang di Asia Tenggara, iaitu 4,880 km panjangnya. Sungai ini berpunca dari dataran Tibet, mengalir melalui tiga buah negara, iaitu Laos, Kemboja dan berakhir di Vietnam. Kepentingan utama Sungai Mekong adalah sumber pengairan, kawasan pertanian, sumber bekalan air domestik penduduk, jalan perhubungan dan pengangkutan dan sumber protein penduduk serta kegiatan pelancongan dan akhir sekali kegiatan perniagaan. Kepentingan yang pertama adalah sebagai sumber pengairan bagi kawasan sawah padi, sayur-sayuran dan bunga. Kepentingan yang kedua adalah sumber bekalan air domestik bagi memenuhi keperluan seharian penduduk negara Vietnam. Ini kerana penduduknya membina rumah terapung di sungai ini. Kepentingan yang ketiga adalah sebagai jalan perhubungan dan pengangkutan utama bagi penduduk yang tinggal jauh di kawasan pedalaman.
murid-murid, di mana ada air, di situ ada sumber protein kepada manusia. Kita akan hubungkaitkan pembelajaran kita hari ini dengan mata pelajaran sains. Apakah yang anda faham mengenai sumber protein? Jika kita hubungkaitkan habitatnya dengan sungai. Ya, betul jawapan anda. Sumber protein adalah ikan. Ini bermaksud sungai ini membekalkan ikan air tawar kepada penduduk Vietnam. Kepentingan seterusnya ialah merancakkan lagi kegiatan perniagaan bagi penduduk yang menjual hasil tanaman mereka. Murid-murid, keindahan Sungai Mekong ini telah menarik tumpuan pelancong. Oleh itu, kegiatan pelancongan merupakan salah satu kepentingan bagi Sungai Mekong. Kita teruskan lagi dengan Sungai Irrawaddy di Myanmar. Sungai yang terpanjang di Myanmar iaitu 2,293 km panjangnya. Sungai ini mengalir dari utara hingga ke selatan dan berakhir di Laut Andaman. Kepentingan utama Sungai Irrawaddy adalah sumber pengairan, kawasan pertanian, mengangkut barangan pukal, menghanyutkan hasil hutan, jalan perhubungan dan pengangkutan. Sumber bekalan air domestik penduduk, sumber protein penduduk dan kegiatan pelancongan. Sungai ini penting bagi mengairi kawasan Delta Irrawaddy yang subur dengan tanah aluvium yang sesuai untuk padi. Kepentingan kedua, Sungai Irrawaddy ini adalah untuk mengangkut barangan pukal serta menghanyutkan hasil hutan seperti buluh betung yang diperolehi dari kawasan pedalaman. Sungai Irrawaddy ini juga penting sebagai jalan perhubungan dan pengangkutan utama bagi penduduk yang tinggal jauh di kawasan pedalaman. Kepentingan keempat, sungai ini adalah menjadi sumber bekalan air domestik iaitu sumber keperluan seharian kepada penduduk yang tinggal di kawasan pedalaman dan berdekatan tepi sungai. Kepentingan seterusnya adalah sumber protein kepada penduduk melalui aktiviti perikanan air tawar. Sudah tentu di mana ada sungai, di situ ada ikan murid-murid. Sungai Irrawaddy ini menjadi tarikan pelancong dari seluruh dunia. Kegiatan pelancongan ini menyumbang kepada pendapatan penduduk dan ekonomi negara Myanmar. Baiklah, kita teruskan dengan Menam Chao Phraya di Thailand. Menam dalam bahasa Thai bermaksud sungai. Sungai ini terpanjang di Thailand iaitu 372 km panjangnya. Sungai ini mengalir dari utara Thailand ke Teluk Siam. Kepentingan utama Menam Chao Phraya adalah sumber pengairan, kawasan pertanian, jalan perhubungan dan pengangkutan, mengangkut hasil pertanian dan barangan pukal, kegiatan pelancongan, kegiatan perniagaan dan sumber bekalan air domestik penduduk. Kepentingan utama Menam Chao Phraya ini adalah mengairi kawasan tanah aluvium yang subur di lembah Chao Phraya bagi aktiviti penanaman padi. Sungai ini merupakan jalan perhubungan dan pengangkutan utama di Thailand. Gambar yang dipaparkan menunjukkan aktiviti penduduk yang menggunakan bot dan sampan sebagai pengangkutan mereka. Menam Chao Phraya ini penting bagi mengangkut hasil pertanian dan barangan pukal. Murid-murid, barangan pukal adalah barang dalam kuantiti atau jumlah yang banyak. Sungai ini juga menjadi tarikan pelancong dari serata dunia dan kegiatan pelancongan amat rancak di Menam Chao Phraya ini. Keunikan cabang-cabang sungai ini telah mewujudkan pasar terapung di Bandar Raya Bangkok yang juga dikenali sebagai Venice Timur. Oleh itu, kepentingan lain bagi Menam Chao Phraya adalah untuk kegiatan perniagaan. Penduduk-penduduk yang mempunyai rumah di sepanjang Menam Chao Phraya bergantung kepada air sungai ini sebagai bekalan air domestik mereka. Murid-murid, sebentar tadi cikgu telah menerangkan tiga sungai utama di Asia Tenggara. Apakah nama bagi sungai-sungai tersebut, murid-murid? Betul, Sungai Mekong di Vietnam, Sungai Irrawaddy di Myanmar dan Menam Chao Phraya di Thailand. Tahniah murid-murid kerana masih fokus dan bersemangat. Baiklah, mari kita tinjau dua tasik utama di Asia Tenggara melalui paparan ini. Paparan menunjukkan lokasi Tol Sep di Kemboja. Tol dalam bahasa Kemboja bermaksud tasik. Tasik ini terletak di bahagian barat Kemboja dan merupakan tasik air tawar semula jadi terbesar di Asia Tenggara iaitu 2,569 km persegi. Kepentingan utama Tol Sep adalah sumber bekalan air domestik penduduk, kegiatan perikanan air tawar, sumber pengairan, kawasan pertanian,
kegiatan pelancongan. Tolsep membekalkan sumber air domestik untuk keperluan penduduk Kemboja. Ini kerana rumah mereka dibina di kawasan tasik yang jauh dari daratan. Kegiatan perikanan air tawar giat dijalankan sepanjang tahun. Pada musim kering, tasik ini menjadi cetek dan memudahkan aktiviti menjala ikan. Berdasarkan gambar-gambar berikut, murid-murid dapat melihat aktiviti pertanian di Tolsep. Air tasik ini mengairi kawasan sawah padi serta kawasan-kawasan pertanian sepanjang tahun. Keunikan bentuk muka bumi Kemboja ini, iaitu Tolsep, telah menjadi tarikan utama pelancong dari pelosok dunia. Kehadiran pelancong ini telah menggiatkan aktiviti pelancongan di Kemboja. Baiklah murid-murid, mari kita tinjau tasik utama di Indonesia. Melalui paparan ini, Danau Toba terletak di negara Indonesia. Danau dalam bahasa Indonesia bermaksud tasik. Tasik ini terletak di Sumatera Utara yang bersaiz 100 km panjang dan 30 km lebar serta dianggarkan sedalam 500 meter. Danau Toba ini merupakan tasik vulkanik yang terbentuk melalui proses pembentukan atau ledakan gunung berapi antara 73,000 tahun hingga 75,000 tahun yang lalu. Tasik ini terbentuk di kawasan pergunungan dan mempunyai pulau yang besar di tengah-tengahnya. Pulau itu dinamakan Pulau Samosir. Kepentingan utama Danau Toba adalah sumber bekalan air domestik penduduk, kegiatan pembiakan ikan air tawar dan kegiatan pelancongan. Tasik ini membekalkan sumber air untuk keperluan domestik penduduk setempat. Seperti mana yang murid-murid dapat lihat, paparan menunjukkan bahawa banyaknya kediaman dan juga kawasan rekreasi serta pelancongan dibina di sekitar tasik ini. Tasik yang luas serta kualiti air tasik yang bersih ini amat penting bagi kegiatan pembiakan ikan air tawar, khususnya ikan tilapia. Seterusnya, keindahan muka bumi Danau Toba ini telah menarik kehadiran pelancong yang telah menyumbang kepada pendapatan negara Indonesia, iaitu dalam sektor pelancongan. Murid-murid, bagaimana keadaan anda sekarang? Adakah anda masih bersemangat untuk meneruskan sesi pembelajaran kita? Terima kasih murid-murid kerana masih bermotivasi. Tanpa membuang masa, kita akan teruskan dengan aktiviti uji kendiri. Mari kita lihat soalan uji kendiri yang pertama. Nyatakan nama sungai yang terpanjang di Asia Tenggara. Betul murid-murid, Sungai Mekong. Soalan uji kendiri yang kedua. Sungai ini berakhir di Laut Andaman dan terpanjang di Myanmar. Benar murid-murid, Sungai Irrawaddy. Soalan uji kendiri yang ketiga, tasik air tawar semula jadi yang terbesar di Asia Tenggara? Tahniah murid-murid, jawapannya ialah Tolsep di Kemboja. Soalan uji kendiri yang keempat, nyatakan tasik vulkanik hasil daripada ledakan gunung berapi yang terbesar di Asia Tenggara. Tepat sekali murid-murid, Danau Toba di Indonesia. Dan soalan uji kendiri yang terakhir ialah, nama julukannya ialah Venice Timur kerana pasar terapung yang terkenal di... Hebat murid-murid, Menanchop Raya di Thailand. Berdasarkan aktiviti uji diri itu tadi, cikgu amat yakin bahawa objektif pembelajaran kita yang terakhir iaitu boleh membandingkan dengan contoh sungai dan tasik utama di Asia Tenggara telah berjaya dikuasai. Murid-murid, kepelbagaian bentuk muka bumi di Asia Tenggara ini merupakan nikmat Tuhan kepada kita. Begitu banyak kebaikan yang kita perolehi dari nikmat Tuhan ini. Oleh itu, kita harus memupuk dan menjayakan aktiviti-aktiviti pemeliharaan iaitu melindungi, merancang dan mengurus alam semula jadi supaya kekal dan berterusan. Serta kita juga perlu bersama-sama melibatkan diri dalam aktiviti pemeliharaan atau memulihkan sumber yang telah diganggu supaya kembali pada keadaan asal. Usaha pemeliharaan dan pemulihan ini amat penting bagi memastikan keseimbangan ekosistem muka bumi terjaga dan warisan flora dan fauna berkekalan demi kesejahteraan hidup kita dan generasi akan datang. Murid-murid, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid akan membuat bacaan tambahan dan juga melakukan aktiviti uji kendiri bagi memastikan murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita dengan lebih mantap lagi. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya!